Jadi bila saya komen benda ni, banyaklah yang merapu, merewang dekat sini. Move on lah, inilah. Tak payah lagi cerita benda ni. Tapi kalau saya tak ulas benda ni, kawan-kawan di bawah juga tak faham. Banyak orang yang tak terfikir benda apa yang saya cakapkan ni. Inilah benda dia. Dan Rafizi Lamli dah pun keluar kenyataan dalam media macam ni. Saya tak tahulah sama ada Rafizi Lamli berbohong ataupun Nurul Izzah berbohong. Nurul Izzah keluar kenyataan bahawa dia kata Dalaman parti tak perlu diceritakan dekat luar Perlu dirahsiakan ha, Ni kita lihat kenyataan yang dikeluarkan oleh Rafizi pula ha, Rafizi kata dia ditawarkan oleh Nurul Izzah Berkenaan dengan isu lantikan jawatan timbalan presiden ni Jadi kawan-kawan nilai sendirilah Sama ada Rafizi berbohong Ataupun Nurul Izzah berbohong Ataupun apa dia sebenarnya motif mereka ni Ini cerita lawak Kawan-kawan ah. <laughs> tengok lawak tak? Lawak lah ini kan macam mana kau jatuh ke Rafizi lepas tu kau pergi buat lagi jawatan nombor dua dekat situ. Jadi dua. Buat apa lantai Rafizi? Akar umbi dah tolak. Tak guna. Tolak Rafizi itu. Lepas tu kau letak dekat jawatan lantikan. Kejap lagi diketawa ketawa oleh orang-orang parti. Orang parti sendiri tahu. Orang parti sendiri akan ketawa Rafizi. Terutamanya kesi-kesi yang selama ni tak menyokong dia. Jangan buat macam tu dengan Rafizi lah. Nanti orang kata tengok Rafizi ni. Jawatan macam ni dalam parti janji dia timbalan presiden dia pun terima. Gila jawatan dah Rafizi ni orang kata. Naya kat dia. Patut Nurul Izzah yang ambil jawatan tu. Jadi tak perlu berlakunya perkara-perkara macam ni kan. Jadi saya tak faham. Ni seolah-olah nak menganayakan Rafizi macam tu je. Nak bodohkan Rafizi kan. Tak tahulah apa niat Nurul Izzah. Kalau Nurul Izzah sendiri tak nak terima jawatan timbalan presiden lantikan, kenapa nak tawarkan dekat Rafizi? Bermaksud di sini, jawatan lantikan ni, jawatan timbalan presiden lantikan ni seolah-olah suka hati kami nak buat kau bukan menang bertanding pun. Orang akan cakap dia macam tu. Engkau siapa? Kami lantik je engkau tu. Kau nak belah boleh. Nak duduk boleh. Orang cakap macam tu dengan Rafizi. Kan? Jangan buat macam tu dengan Rafizi. Biarkan dia lah. Saya cakap beginilah kepada kepucuk kepimpinan yang di atas ni. Sudah-sudahlah. Kamu orang buatlah kerja kamu orang. Biarlah Rafizi tu. Dia nak kecewa ke? Dia nak merajuk ke? Dia nak jadi apa ke? Dia dah letak jawatan sebagai menteri? Biar dia. Pergi buat kerja dia. Dia ada dia adalah ketua cabang. Dekat pandan tu. Biar dia jadi ketua cabang. Dia masih lagi ahli parlimen. Biar dia buat kerja dia sebagai ahli parlimen. Kamu orang buatlah kerja kamu. Izzah dah jadi timbalan. Ravanan dah jadi naib uh, presiden uh, Amerudin Sari dah pun naib ni ada juga Likang dekat sana ada juga dengan uh, MB Negeri 9 dekat sana sebagai naib dan MPP MPP yang baru tak mungkin tak cukup cukuplah uh, letak Rafizi dekat sana akar umbi yang menyerang Rafizi dalam parti sekarang ni yang hari tu waktu pemilihan yang hari tu apa Geng-geng yang menyerang Rafizi ni cakap Apa geng-geng Ravanan cakap Apa MP Selangor cakap Apa geng-geng KC-KC ni cakap dengan Rafizi Nurul Izzah Dalam PRU 14 Dia berjaya memenangkan 48 kerusi Dia sebagai pengarah pilihan raya Agree lah kita sekarang agree lah betul Dia pengarah pilihan raya Rafizi jadi pengarah pilihan raya pada PRU 15 Cuma boleh dapat 31 kerusi So kita agree, tak apa. Kamu orang yang cakap, buatlah. Kita tunggulah saja. Kita orang parti, kita parti men. Kita tengok apa yang berlaku kan. So, keputusan tu, kamu orang dah buat. Kita pun dah, dia orang pun dah kata, move on, jangan lagi berbalah. Saya pun dah move on. Tapi hari ini bila keluar kenyataan Rafizi ini, saya, saya beritahu lah. Kenapa nak tawar jawatan gila ni? Nah, baik, kalau nak tawarkan kat Rafizi, tawarkanlah Jabatan presiden, presiden 2. Ha itu baru betul. Ha, jangan masih dekat timbalan presiden itu cerita lawak. Nak pergi buat dekat presiden tu. Ah ha, Rafizi dekat presiden sana. Ha baru ngam. Ah ha, Rafizi jadi nak timbalan presiden latihkan ni, hmm kejar lagi kena pijak kepala Rafizi. Masuk meswarat jadi tunggul kayu kat sana Kalau sebelum ini Rafizi masuk meswarat dalam jemaah di MPP sana sebagai timbalan pun Kamu orang pergi redah main tipu belakang tipu sini dengan Rafizi buat benda itu, buat benda ini Kau orang pusing beli semua Ni nak suruh lagi macam latihan Serupa ada dengan tak ada ya. Dan bila tu kau orang minta idea Rafizi Rafizi perah dia punya otak untuk memikirkan soal parti kau orang senang-senang berebut -senang tengah jawatan. Hmm. Tak habis-habis naya orang, cari keuntungan politik sendiri. Hmm. <laughs> saya terpaksa komen sebab kerja ni kerja bodoh. Saya fikir tau, daripada tadi saya sebab tu saya lambat buat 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 ulasan ni. Saya tengok komen Nurul Izzah, saya lihat komen Rafizi. Saya cakap Nurul Izzah nak sembunyikan lah Rafizi ni pula jenis orang yang cakap dia ya, lepas kan saya so, so, apa ni ha. kawan-kawan pun jadi pening tau ahli-ahli ha. <laughs> parti pun jadi pening kenapalah kau pergi tawar Rafizi je timbalan latihan korang berebut benda ni cuba awal-awal hari tu dalam sebelum kita berlaku pemberian parti buat meeting buat mesyuarat dalam jemaah kamu orang itu yaitu MPP itu waktu mes, perjumpaan waktu mesyuarat MPP itu yang tergempar tuh kenapa tak buat oke okay, Nur Izzah kita angkat Nur Izzah sekarang ini jadi timbalan nah timbalan latikan ha. kenapa tak buat dulu kalau geng-geng Rabanan ni geng-geng eh ketua MK Kamil Munim ni sibuk sangat nak dapat jawatan patutnya perlawanan dekat naib tu jelah naib dengan AMK dan sebagainya ini korban kan sana korbankan sini <laughs> lawak kan inilah saya rasa kawan-kawan pun tak terfikir benda ni ha jadi saya buka sedikit benda ni supaya kita fikir bukan saya nak ada apa-apa pun saya nak cakap benda ni supaya kita fikir kenapa ditawarkan Rafizi kenapa bukan Nur Izzah kan itu saja yang saya nak beritahu dan kalau betul mereka nak bertanding dekat bawah tu... Geng-geng uh, berebut dengan naib ni tadi... Kalau Ravanan sibuk nak jadi naib dekat sana... Bertandinglah dekat naib tu... Janganlah korbankan Rafizi... Janganlah korbankan Nurizah... Dan bagi alasan bahawa Rafizi tak tolong dengan cabang ni... Rafizi kena ingat eh... Sekarang ini... Parti dah menganggap kamu tak tolong cabang tau Rafizi... Kerusi yang nak menang daripada cabang semua tu... Parlimen ni cabang... Ketua cabang dia parlimen Ingat Rafizi Ketua cabang menyatakan kamu Ketua wanita di cabang menyatakan kamu Tidak membantu cabang Nah, Itu dia punya hujah tu Waktu nak kalah Rafizi Sebab Rafizi tak bantu cabang untuk menang Dia nah, punya hujah itu kan Bukan saya pandai-pandai cakap Ini yang berlaku dalam media-media sosial Serangan-serangan Orang parti sendiri Tiktokers-tiktokers Dekat Facebook semua Kawan-kawan pun tahu hmm, Jadi sekarang ini Rafizi lilek aja Jaga pandan Rafizi ha, Rafizi jaga pandan ha, Kau menang dekat pandan pun cukup, cukup lah Yang penting kau pun berjaya bagi satu kursi Untuk Anwar Ibrahim Nak jadi Perdana Menteri ke tak ke Tapi kamu berjaya bagi satu kursi untuk menang Itu juga canglikang. Mungkin dia Dik Tansmi Akman Nasir nanti Itulah Itu sajalah kan Apa nak susah-susah Ha, hari tu banyak orang marah dengan saya. Ha, sekarang ni ha, fikir-fikir sendirilah. <laughs> Kalau parti memerlukan Rafizi, tak buatlah Rafizi macam ni. Sudahlah, bagi dulu laluan. Rakyat Malaysia sekarang nak melihat. Nak melihat Nur Izzah. Macam mana dia kali ni? Bersama dengan tim dia. Kita nak tengok. Nak tengok macam mana. Ha. Saya tak menyatakan Nurul Izzah tak bagus Betul lah Dia kan dah menang Waktu pemilihan PRU ke-14 Nurul Izzah dah berjaya membawa 48 kerusi Betul PRU ke-15 31 kerusi Dan Rafizi ini pun salah juga Pada PRU ke-15 tu Rafizi telah pun menyebabkan Nurul Izzah hilang kerusi Pematang pau